Maknyah Ukraine meraung kerajaan paksa perang kerana dianggap lelaki. Ukraine 16 Mac 2022. Beberapa maknyah Ukraine meluahkan penderitaan mereka yang gagal melepaskan diri dari Ukraine hanya kerana tetera jantina lelaki dan nama lama lelaki dalam dokumentasi pengenalan mereka. Mereka kini diselubungi ketakutan kerana terdapat kemungkinan bakal dipaksa menyertai pasukan tentera kerana berjantina lelaki. Kerajaan Ukraine telah mengeluarkan arahan menyekat semua lelaki berusia antara 18 sehingga 60 tahun daripada melarikan diri ke luar negara. Jika mereka berjaya melepaskan diri ke luar negara sekalipun, maknyah Ukraine masih berasa khawatir negara-negara jiran seperti Poland dan Hungary tidak akan menerima mereka seadanya dengan jantina yang mereka pilih sendiri. Saya terpaksa pilih antara negara asal saya yang saya dah belajar untuk hidup atau negara asing yang saya rasa lebih terasing dan berbahaya, kata salah seorang daripada mereka. Zifa Melu, seorang maknyah berumur 31 tahun daripada Kiev, menegaskan bahawa nyawa beliau sekarang terancam kerana bakal dipaksa menyertai peperangan melawan Rusia. Beliau yang bekerja sebagai selebriti muzik berkata, seperti mana ratusan lagi maknyah di Ukraine, saya seorang wanita tetapi tetera jantina, lelaki di pasport dan semua kad pengenalan saya, jadi ini adalah perang di dalam perang. Maknyah Ukraine sudah pun bertarung demi nyawa mereka. Ada ratusan seperti kami yang tersekat di sini tinggal dalam hidup yang menderita. Kami perlukan lebih pengaruh dari negara luar. Kami mahu orang-orang menulis kepada ahli politik dan badan kebajikan berhampiran untuk tolong kami. Beliau juga mengkritik kerajaan Ukraine kerana selama ini telah menghalang mereka daripada menukar identiti jantina mereka di kad pengenalan. Zifa Melu berkata, jika mereka berkeras mahu mengubah identiti jantina secara rasmi, mereka perlu melalui proses yang menghinakan sehingga ada yang dipaksa tinggal di pusat perubatan mental selama berbulan-bulan, menjalani ujian-ujian psikologi dan fizikal bagi membuktikan jantina mereka. Kami tak mahu melalui semua itu, jadi kami kekalkan jantina asal di pasport kami seperti sedia kala dan hidup seperti biasa, mendiamkan diri. Itu adalah neraka bagi maknyah di sini. Saya patut cabut lari awal-awal tetapi saya terpaksa menunggu dokumen jantina kecemasan daripada para doktor di sini tetapi doktor-doktor itu menolak saya. Sebelum itu, jutaan terima kasih saya ucapkan kerana sudi subscribe channel saya. Syukran jazilan.